jadi gunner tu, gunner cannon. Sampai ada musuh. Nampak belakang. Aku akan tengok belah kiri. We have taken objective ready. Jom. F2, F3. Tara masih kosong. Dia orang letak mine lagi sudah tadi. Tapi mine dia berfungsi lah tadi kan. Oh, the player baru masuk. 5 lawan 5. No. Lagi ramai ni. Kita masuk pun 10 orang je ni. Allah. Kosong lah enggak? Betul lah kan je. Nak pusing susah. We have taken the charge. Eh, taruh orang depan. We are losing objective. Nampak aslan kau tebal. Amat ni lag. We have lost objective Charlie. Hai, ada orang ni tu weh. Objective ni lalu galang sampai pusing balik jauh. Oi, kita kejut aku. Ada tank depan. Aku nampak semua yang tu. Tu besar tu. Tak kena. Nampak. We have taken objective down. Sekejap. Berat ni. Dua orang tu punya. Dah mati lah. Wah, player masuk lagi. Sniper. Agak berbala lah main. Main berfungsi lah, sebijik kena terus meletup. Takut jadi dia macam Battlefield pun dah gila-gila. Sampai macam agak lah seorang sampai 4-5 biji baru nak meletup tank. Oi, apa tu? Repair, aku dah repair. Jam 12 kita. Ada kereta belah kiri. Nampak? Ada musuh kat kiri. Kat kiri.
Nieri, ki. Allah. Baik, tak ada pilih bayi. Ada member jaga. Musuh belah kanan. Kiri ada. We have taken objective butter. Ada orang belakang. Nampak. Imba tu tank ni. Dia well balanced. Sebab ada dua ni, dua gun besar. Walaupun tak kena pandai ni lah, kena pandai outflank tu tank tu. Baik, kuda belah kanan. Mati dia. Dia. Amat belah kanan dia bunuh dia. Tapi pen. Clear kat sini. Tengok depan, aku tengok belakang. Kau ada gun belakang. Kalau kau nak pakai askar kuat, tu ada lah, tak ada hilang. Dia ada. Kau askar api ada, drop. Tak ada pancing lagi. Saya tak ramai. Dia tak ada dua orang. Kuda. Kuda.
Bye, boss. Fog. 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 Bawang suo. Sabla ka may bawang suo. Di pa alam. May ilah lah lah naman suo kan. Kau nak cari siapa player tak ramai kan, jenuh pula. Kita dua time penat-penat tak dapat pun highlight. Alah, squad Apple. Dah start ramai orang ni. 10 dah ada 17 orang. Ha? Pala ular. Oh. Banyak kot jokin. Buka AFK dia aku pusing belah kanan. Eh. Inuh nak pusing. Dah lah tank depan dia buka. Baik aku laju. Member tengah panjat bukit kan? Ni nak lawan dia panjat bukit susah ni. River gear je lah. River mundur sikit. Oh, ya. Alah. Okay, dah dapat lah. Tembak. Jauh dulu nak berjalan ni. Panjat. Satu lagi kosong. Lag sikit lah. Aku rasa lah. Aku ping okey. 23 je. So, sebab ada orang ping 300 ni. 23. Play siap. Oh. Bila ping dia rendah sikit, aku punya gambar jam perlahan-lahan tu hilang.